Adik buka hadiah. Buka. Abi. Adik buka. Tu je. Adik tak nak buka lain. Buka. Pandai buka nah. Ni buka ni. Tengok ni. Tengok. Ni. Tengok ni. Apa tu? Ambil. Tengok ni. Tengok tu. What's the size of that thing? Adik pergi ambil tu. Oh, it is! It's a vacuum cleaner 4,000! Apa tu? That's not adik dapat apa ni? Vacuum! Adik dapat ni. Vacuum. It's open it for adik. Sebab adik dah pandai jalan, adik dapat vacuum. Ni hadiah birthday. Tapi bulan ni baru bagi adik. Sebulan lepas tu bagi adik hadiah birthday Adik suka? Tengok Abi lah. Dia suka ke? Because I just like Star Wars because I was a fan. Because I was like when it has armor, I just like this guy.